boleh melakukan kreativiti. Kita baru nak tekankan. Walaupun perasaannya kita dengan dia tu sama, tapi mungkin kita ada dasar-dasar yang kita tak berhenti beratkan tentang kreativiti. Dan sekarang ini kreativiti dan inovasi bukan satu elemen dalam BMP, dan perlu kita sebagai guru kenalah berkreatif. Maksudnya kita mesti ada daya kreativiti dalam kita menyebarkan maklumat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan adalah orang yang penting di peringkat daerah, penting di peringkat negeri, kerana dasarnya ialah sistem penyampaian. Sistem penyampaian selalu dicakap oleh KPM kita, iaitu dalam kita menyampaikan maklumat, maklumat apa saja setiap pelajaran, kita dalam mencapai menyampaikannya dengan 100%. Walaupun kita tak nafikan ada kecayaan dalam penyampaian maklumat, maklumat-maklumat yang kita perlu, tapi seboleh-bolehnya dia mestilah menghampiri 100%. Kita tahu orang manusia ada kelemahan, ada kekurangan. Sebab itulah kita kata, apabila kita membuat delivery system, kita mestilah mencapai 100% atau menghampiri. Kalau di kelas lain ini ada istilah perbezaan DY dari X, apabila X menghampiri default, hancur dulu. Kita boleh gunakannya. Sebab itulah kita panggil tuan-tuan dan puan-puan bermusyarat di sini. Untuk sama-sama kita meminta pandangan, terbengkelkan untuk mencapai idea yang benar. Dan apabila kita sampaikan, yang penting sekali ialah di bilik belajar, bagaimana pelajar-pelajar kita belajar dalam belajar secara kreatif. Itu sebab kita tak nak lagi mendapat pelajar yang menghafal. Apa yang cikgu ajar, itu dapat kita luah balik dalam tentang perbezaan. Kerana sistem pentadbiran kita telah berubah pada sistem perkataan praktikal sekolah, yang mana kreativiti itu dinilai, terlihat. Yang pelajar bukan sahaja semua dia dapat A, walaupun kalau kita ingat, kalau kita fikirkan, kecemerlangan straight A itu penting. Tetapi kalau straight A saja tak boleh membuat kreativiti, ada satu yang merugikan. Itu juga dalam co-curriculum. Kalau pelajar straight A saja tapi aktiviti co-curriculum, psychomotornya tak ada, itu satu kelebihan. Kita tak nak pelajar kita cuma pandai dalam bidang akademik saja. Kita nak dia pandai dalam semua bidang. Itulah harapan kita menjadikan pelajar yang holistik, dapat bersaing di peringkat global. Jadi kita nak sampai yang baru ini mesti konsisten, dan kita mesti menyambungnya, dan kita mesti menjabarnya secara terus pada guru-guru kita, supaya yang nampak di sini ialah pelajar-pelajar kita di bidang belajar. Dan kemahiran-kemahiran yang perlu dalam kreativiti ialah kemahiran, salah satunya ialah kemahiran menjawab ataupun komunikasi. Itu elemen yang penting, kerana kita tidak mahu guru-guru kita cuma masuk dalam kelas, kulit, ok, hampa nota, komunikasinya tak ada. Kita tak ada, kita tak ada komunikasi dalam bilik belajar itu sendiri. Kerana pelajar yang pandai berkomunikasi, dia akan dapat menghasilkan banyak idea. Sebab itulah kita sekali balik lihat agenda-agenda cikgu kita di bilik belajar. Apabila tuan-tuan pergi melihat di bilik belajar, tuan-tuan boleh tahu kira apa cikgu itu buat. Ada kaedah revision daripada mula sampai akhir tahun. Itu kaedahnya. Ataupun kalau kaedah mahmal perlu pembayaran di mahmal, perlu dibuat, perlu kita buat. Sebab kita tak pada kita boleh bersaing di peringkat luar.
sebagai pelajar yang jati diri yang tinggi. Tidak kena berubah. Jadi peranan tuan-tuan juga lah untuk menatakan perkara ini ke peringkat daerah, peringkat negeri, supaya pelaksanaan stop landing dapat kita laksanakan dengan baiknya, supaya tidak terkejut dan tidak ada masalah apabila kita menukarkan sistem pembesaran atau pekerjaan dalam bahasa Melayu seluruhnya pada tahun 2016 penuhnya bahasa Melayu 2017. Di samping itu juga bahasa Inggeris diperkukuhkan melalui aktiviti-aktiviti. Jadi saya ucapkan tanya kepada tuan-tuan yang dipilih, dan tuan-tuan yang berada di sini adalah tuan-tuan yang dipilih sebagai juru latih utama negeri JU negeri, dan juga terima kasih kepada korang JU Kebangsaan yang sama-sama membantu.